ですね。Oh, atas ni parking. Tu tandas. Ni parking. Luas juga parking. Ni sebab lepak. Oh, aku ada. Menu kat depan dekat box ni. Oh, ni dia menu yang? Haa, tu je menu. Kita sini asam pekan je kau tamu. Oh. Lepas tu ada masak lemak, ada ulam. Shell out. Shell out pun ada. Kau shell out untuk dorang? Boleh. Kita boleh aja. Cik, orang nak ada ada. Bani pun buat kuda tu. Oh, maksudnya kena kena search kedai Kak Yah ha? Sebab betul abang seorang ni macam tu ramai dah je. Kedai Kak Yah Sungai Gau. Ha, tak dalam Google Map. Oh, search alright. Kedai Sungai Gau. Oh, kedai desa tepi tepi kedai Kak Yah tu. Oh, kedai desa lah ni. Ha. Patut tak jumpa. Ha. Mana dia mana? Okey. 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 Mana? Oh, lawa ramai. Lawa ramai. Lawa. Pandang sini. Ngam. Okey, kau nak bayar. Okey, dia bagi kudak-kudak lah, Ah, mantap. Oh, ada. Okey.
Ya, pusat latihan menunggang kuda. Ah ni, Sifu. Cikgu ni, Cik Zuri. Oh, jadi. Thank you.